Albatar kita. Pada hari ini tuan-tuan tengok apa yang berlaku di negeri Pulau Pinang. Cuma tuan-tuan bayangkan kalau tanah ni ialah tanah tokoh India, tanah tokoh Hindu, tanah tokoh Buddha, tanah Kristian. Apa akan jadi? Mereka takkan sentuh. Besar. Tapi ini melibatkan tanah orang Islam yang kerajaan negeri tahu orang Islam tak ada kuasa apa di Pulau Pinang ni. Maka mereka nak test power. Apa berlaku di Sifil tuan-tuan? Kuil Sri Mariaman di Sifil. Apa yang berlaku? Tanah itu tanah orang. Kuil di arah pindah. Kuil dapat 1.5 juta ke atas. Dan puluhan ribu apa pengadut-pengadut Hindu turun mai. Tapi hari ini tanah masjid, tanah majlis agama Islam. Apa jadi? Dia cuba juga nak buat LRT atas tanah masjid. Sedangkan perancangan awal di pondok belakang dah elok dah. Tapi kenapa? Kenapa tuan-tuan? Kenapa? Mereka tahu orang Islam ni boleh diperkotak-katikan apabila kuasa politik orang Islam kurang, orang Islam tidak ada kuasa, maka inilah jadinya tuan-tuan. Maka penting bagi seluruh rakyat Malaysia yang lihat live ini, pastikan bahawa pilihan raya umum ke-15 wajib kita jatuhkan kerajaan Pakatan Harapan yang laknat yang ada pada hari itu. Takbir! Allah! Ni apa jadi ni? Esko kanan Melayu kita. Kita ambil contoh kita juga. Kita ada maklumat kata SRS Consortium ni, kontraktor. Dia nampak masjid nak roboh dah. Dia nampak masjid tu dah roboh dah. Dia pergi jumpa timbalan ketua menteri. Timbalan ketua menteri satu ini orang Melayu Pulau Pinang. Orang Islam Pulau Pinang. Pemimpin Melayu Pulau Pinang. Nampak? Dia pergi jumpa yang timbalan ketua menteri ni pula. Panggil buat perbincangan. Panggil semua main. Dia buka pintu ayam. Dia buka pintu untuk perbincangan. Patutnya dia sebagai pemimpin Melayu Islam, dia patut kata no. Tanah masjid jangan kacau. Stick with the plan. Stick dengan perancangan you all. Nak corona kah? Nak jalan bawah tanah kah? Atas mana kah? Jangan kacau tanah masjid. Tapi tengok tuan-tuan, apabila pemimpin Melayu yang tidak punya jati diri, orang Melayu yang teluk depan DAP pegang, nampak apa jadi tuan-tuan? Habis. Dia bila mereka main, kontraktor datang, pemimpin Melayu ni takut. Nampak? Dia takut. Dandailah dia panggil berbincang dan bersetuju agar tanah masjid diguna pakai untuk tanah untuk jalan LRT. Apa ni? Di mana tu? Where is your balls? My question is all PKR, all Pakatan Harapan Malay Leaders. Where is your balls? Hari ini menunjukkan bahawa teluk-teluk pemimpin Pakatan Harapan telah dipegang oleh bangsa-bangsa lain. Maka wajib kita jatuhkan kerajaan Pakatan Harapan pada PRU ke-15 yang akan datang. Nampak tuan-tuan? Wajib. Teluk dah hilang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.